bersama-sama kami di Sabah International Convention Center SICC pada pagi ini bagi menyempurnakan majlis pelancaran Siri Jelajah My Startup East Malaysia Region Roadshow Sabah. Saya juga percaya kerjasama ini akan mengukuh lagi hubungan di antara Cradle sini dan menjana lebih banyak peluang untuk startup di Sabah untuk mengembangkan idea serta perniagaan. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan program My Startup East Malaysia Region Roadshow Sabah. A form to basically help support Petronas to reshape its portfolio, look into the beyond our traditional oil and gas core business. So we look for technology and startups to improve our operational efficiencies. Jadi di situlah Sinik memikirkan innovation driven entrepreneurship ini mesti diperkuatkan dan bagaimana kita achieve, macam mana, apa rahsia dia. Rahsia dia adalah teruskan program-program secara konsisten.